Kenapa keluar tim rules? Itulah. Apa yang keluar tim? Aduh bangkit. Ada sebab lah saya keluar. Bangkit betul lah. Main hari ni tak main. Saya tak main. Saya tak main. Saya tak main kot semua map. Sampai hari Ahad. Salam bro. Bro kenapa tak main? Beban lah saya. Beban. Perasaan kau macam ni Rul? Perasaan saya macam ni je lah. Perasaan saya next season comeback lah. Bro ada rasa jealous tak sebab kau tak main perform pula dos? Eh saya lagi rasa suka lah. Mesti saya happy sebab keluar daripada gua. Ha, nanti pergi mana-mana saya boleh ikut sekali. Next season lah. Rasa next season lah. Next season antara tu lah. Next season stay atau buat grab lah. Wish, bijak. Ha. Takkanlah team kau perform kau tak suka. Memang suka lah keluar daripada gua. Yang macam tu bah. Kamu semua pro-pro bah. Man bro, sekarang kau dengan Man pula bertambah lah. Ya. Yeah. Tak dulu Din season 6 Din. Sekarang saya pula. Roh asal kau live tak main ke? Ah saya tak main. Yang penting minggu satu MPX bah. Yang penting minggu satu MPX. Tak rindu main dengan MP ke? Saya jujur lah. Saya rindu main dengan diorang sebenarnya. MPX tak perform tak ada kau ni Rol. Saya jujur lah. Saya rindu main dengan tim saya yang lama lah. Salah pencaturan. Season jejak kasih balik tu. Liga 2 minggu serius tak puas main. Kalau liga panjang confirm kau dapat main. Itu tu. Liga 2 minggu tak puas main. Betul tu tak puas. Ya. Season depan balik MPL lah Rul. Rugilah simpan sub yang ada pengalaman banyak seperti kamu. Tak ada lah. Saya mana ada pengalaman tu. Saya bot je pun. Dah aku tempat Arul pun sedih tu. Bila kita tak perform team perform sedih kan. Eh mana sedih? Tak sedih ya. Team perform tu. Main lain lah. Team tak perform. Kalau team tak perform pun saya masuk ni. Team perform bagi je main tu. Bila tim tak perform baru lah saya ganti kan. Ayah. Tak dapat. Dapat ke tak? Macam mana circle? Kena tanam dua hari.